Assalamualaikum dan salam sejahtera. Di Mahkamah Session Georgetown, seorang pengarah urusan dan ketua pegawai pemasaran sebuah syarikat bersama isteri serta anak berdepan 150 pertuduhan pengubahan wang haram berjumlah lebih 300 juta ringgit antara Mei 2018 hingga Disember 2020. Bagaimanapun, tertuduh Muhammad Nasri Abdul Rahim 36, Abdul Wahab Muhammad Maidin 53 serta isteri Abdul Wahab Rasul BV Yusof Gini 50 dan anak mereka Nur Hafizah Abdul Wahab 26 tahun mengaku tidak bersalah selepas kesemua pertuduhan dibacakan terhadap mereka secara berasingan. Mengikut kertas pertuduhan, Muhammad Nasri didakwa atas 118 pertuduhan menerima, memindah dan menggunakan antara RM50,000 hingga RM15.8 juta yang merupakan hasil daripada aktiviti haram untuk kegunaan peribadi termasuk pembelian saham. Di mahkamah sama, Abdul Wahab didakwa atas 30 pertuduhan termasuk 2 pertuduhan bersama isteri serta anaknya, iaitu menerima, memindah dan menggunakan antara RM11,868 hingga RM117 juta yang merupakan hasil daripada aktiviti haram untuk kegunaan peribadi termasuk pembelian hartanah. Sementara itu, Nur Hafizah iaitu anak kepada Abdul Wahab didakwa atas satu pertuduhan memindahkan RM114,225 yang merupakan hasil aktiviti haram untuk pembelian hartanah. Manakala Rasul BV pula didakwa atas satu pertuduhan memindahkan RM98,674 yang merupakan hasil aktiviti haram untuk pembelian hartanah. Kesemua kesalahan itu dilakukan di beberapa lokasi sekitar Semenanjung antara Mei 2018 hingga Disember 2020. Pendakwaan bagi semua pertuduhan itu dibuat mengikut Seksyen 41(B) Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 4(1) Akta Sama. Sabit kesalahan boleh dipenjara sehingga 15 tahun, denda tidak kurang daripada 5 kali ganda jumlah atau nilai hasil daripada aktiviti haram atau peralatan kesalahan itu pada masa kesalahan itu dilakukan atau RM5 juta yang mana lebih tinggi. Mahkamah membenarkan Muhammad Nasri diikat jamin RM500,000 manakala Abdul Wahab RM110,000 masing-masing dengan seorang penjamin dengan syarat tambahan perlu menyerahkan pasport kepada mahkamah. Nur Hafizah dibenarkan ikat jamin sebanyak RM25,000 dan ibunya Rasul BV RM10,000. Sebutan kes ditetapkan pada 15 November untuk serahan dokumen.